Lintas langsung diteruskan dari Sarawak bersama Muhammad Azizi Rahim. Silakan Azizi. Terima kasih Zahra di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan Pakatan Harapan PH sentiasa mencari pendekatan terbaik bagi menangani peningkatan kos sara hidup penduduk di Sarawak dan Sabah. Ini termasuk melalui kawalan harga minyak yang berbeza dengan kaedah apungan yang digunakan di Semenanjung Malaysia bermula tahun depan. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Chen Chen berkata, apabila kerajaan berhasrat untuk mengapungkan harga minyak mengikut pasaran, pendekatan itu dilihat memberi kesan khususnya kepada penduduk di Sabah dan Sarawak. Oleh itu, beliau telah berjumpa dengan Menteri Kewangan Lim Guang Eng agar harga minyak RON 95 bagi Sarawak, Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan dikekalkan pada harga RM2.08 seliter. Chong yang juga pengerusi PH Sarawak ditemui media bersempena Majlis Makan Malam Pra-Christmas 2019 Anjuran Komuniti Harapan Bintulu dan DAP Bintulu di Bintulu. Beliau turut memuji keharmonian masyarakat pelbagai kaum di negeri ini. Jelasnya, walaupun PH dan gabungan parti Sarawak mempunyai pendekatan yang berbeza dalam mentadbir negeri dan negara serta berpolitik, namun soal mengekalkan keharmonian masyarakat berbilang kaum dan agama adalah persamaan yang perlu diakui. GPS atau Pakatan Harapan, saya rasa untuk dari aspek ini kita tak ada beza. Kita memang we appreciate the harmonious relationship between different among all the different races in Sarawak, and we will fight to mengekalkan. Hadir sama dalam majlis ini, Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor, Eng Sulim, Adun Tanjung Batu, Chiu Chin Sing serta pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan Bintulu. Persatuan Bola Tanpa Miri, PBTM, akan menganjurkan kem latihan tahun depan bagi melatih guru sukan bola tampar di peringkat sekolah rendah dan menengah. Ia bertujuan untuk menggerakkan aktiviti sukan bola tampar dengan lebih aktif di sekolah selain mencungkil bakat baharu. Ahli Dewan Negara Senator Alan Ling berkata para guru yang menghadiri kem itu kelak akan diberi latihan berkualiti dalam usaha melahirkan pemain pelapis negeri dan negara. Sebelum ini, PBTM berjaya mengadakan kem latihan untuk pemain tempatan yang melibatkan 50 pemain tempatan dan dikenalikan 2 pemain bola tampar negara. Alan yang juga Presiden PBTM berucap dalam majlis ulang tahun ke-50 persatuan itu di Miri. Tambah beliau, selain kem latihan, PBTM merancang untuk menganjurkan lebih banyak pertandingan termasuk bola tampar pantai sesuai dengan lokasi Bandaraya Miri. Beliau yakin usaha itu dapat menggalakkan aktiviti sukan dalam kalangan masyarakat selaras visi kerajaan untuk rakyat mengamalkan gaya hidup bersukan. Alan dalam pada itu berkata bagi melahirkan lebih ramai atlet sukan bola tampar, beliau akan berusaha untuk membantu PBTM mendapatkan kemudahan gelanggang bola tampar sendiri. Beliau turut melahirkan penghargaan atas sokongan pelbagai pihak terhadap PBTM untuk terus kekal relevan sebagai badan tertinggi sukan bola tampar di Miri. Pelancongan kesihatan semakin berkembang pesat di Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia bakal menyaksikan sumbangan besar terhadap peningkatan ketibaan dan nilai resit pelancongan di negeri ini. Datuk Patinggi Abang Johari berkata kerajaan negeri menerima 2 permohonan baru untuk pembinaan 2 hospital swasta di Kuching. Menurutnya, minat pelabur untuk melabur dalam sektor berubatan di Sarawak disokong oleh tarif elektrik yang rendah selain faktor infrastruktur.
Sehingga Oktober tahun ini, Sarawak menerima ketibaan 34,100 pelancong kesihatan dan telah menjana resit pelancongan berjumlah RM47.6 juta. Datuk Pantinggi Abang Johari menyatakan demikian ketika berucap dalam Majlis Anugerah Pelancongan Hornbill Sarawak ke-8 2017-2018 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching di Kuching. Anugerah yang masuki edisi ke-8 ini menerima sebanyak 388 penyertaan berbanding hanya 182 pada edisi sebelumnya yang merangkumi 9 kategori utama dengan 30 anugerah. Antara pemenangnya ialah Ahlo Traditional Noodle Miri bagi anugerah kopi tiam terbaik, The Mandarin Restaurant Kuching bagi restoran, Taman Hidupan Elias Menggok untuk anugerah tarikan semula jadi. Bagi anugerah penginapan terbaik pula, dimenangi oleh Homestay Tanah Tinggi Borneo, manakala untuk Hotel 5 Bintang oleh Mulu Marriott Resort and Spa. Dimulakan pada tahun 2004, anugerah pelancongan Hornbill Sarawak kini menjadi penanda aras kepada pegiat industri pelancongan untuk meningkatkan kualiti produk masing-masing. Lions Nursing Home Kuching LNHK, sebuah pusat penjagaan warga emas, berharap agar lebih banyak syarikat korporat maupun agensi kerajaan tampil melaksana program tanggungjawab sosial CSR bagi membantu mendapatkan dana berterusan untuk operasi pusat jagaan berkenaan. Pengurusinya Datin Eli Suryati Omar berkata selain kos operasi, pusat jagaan warga emas itu juga mengimpikan untuk memiliki bangunan baru yang lebih selesa dan dilengkapi dengan kemudahan. Ini kerana bangunan sedia ada kini menjangkau usia lebih 20 tahun dan memerlukan kos untuk dinaik taraf bagi memastikan keselesaan warganya. Setakat ini, Lions Nursing Home Kuching menempatkan 46 penghuni serta diselia oleh 52 kaki tangan. Datin Ellis menyatakan demikian dalam majlis perasmian jualan amal Lions Nursing Home di Kuching. Sementara itu, jualan amal ini menempatkan 75 buah gerai jualan yang menjual pelbagai jenis makanan, minuman serta hasil kraftangan. Aktiviti tahunan ini menyasarkan kutipan RM200,000 hasil jualan yang akan digunakan membiayai kos operasi pusat termasuk penyediaan perubatan di pusat jagaan tersebut. Seorang ibu mengalami detik cemas apabila anaknya yang berusia 3 tahun terperangkap hampir setengah jam di dalam keretanya di Pekan Lundu tengah hari tadi. Menurut Komander Operasi dari Balai Bomber dan Penyelamat Lundu, Joseph Dia, mangsa terperangkap dalam kereta secara automatik semasa ibunya keluar membeli barang. Pihak polis terpaksa menggunakan kaedah pita pelekat bagi menurunkan cermin kereta sekaligus membuka pintunya. Pintu kereta berjaya dibuka pada pukul 12.20 tengah hari dan kanak-kanak terbabit selamat. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Bumi Kenyalang untuk N5 petang ini. Laporan berita seterusnya kembali bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan, Zehra. Baik, Azizi. Terima kasih untuk perkongsian berita dari Sarawak.